Baik, terima kasih Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keluarga mangsa yang meninggal dunia dalam kemalangan membabitkan kereta dan trak di Kaikoura, New Zealand Jumaat lalu akan merayu agar jenazah Allahyarham Dr. Rumihati Abdul Hamid dan suaminya Allahyarham Adnan Jeman dikebumikan di Christchurch. Ketika dihubungi RTM di Kuala Lumpur, abang kepada Allahyarham Dr. Rumihati, Haji Osman Abdul Hamid berkata, adik bungsunya ada memaklumkan bahawa mereka mahu melawat masjid di Christchurch tetapi tidak sempat melawat kawasan itu. Sehubungan itu, pihak keluarga bersetuju agar arwah dapat dikebumikan di Christchurch. Haji Osman yang juga pesara RTM berkata, keluarga masih menunggu berita sebenar mengenai tiga anak perempuan mangsa daripada polis New Zealand. Beliau beritahu Dr. Rumihati bersama keluarganya terbang ke New Zealand pada 2 Disember lalu untuk bercuti. Terdahulu, portal New Zealand melaporkan kemalangan tersebut yang membabitkan kereta dan trak berlaku kira-kira 3.10 petang waktu tempatan. Lebih 20 keluarga tinggal sehelai sepinggang selepas 20 rumah di Kampung Titingan Tawau musnah dalam kebakaran petang semalam. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Tawau, Syarudi Delamin berkata pihaknya menerima panggilan pada 4.29 petang dan 16 anggota bergegas ke lokasi kejadian dengan 3 jentera. Menurut Syarudi, dalam kenyataan media, setibanya di lokasi kejadian, tiga rumah sudah musnah terbakar dan anggota bertugas menghadapi kesukaran untuk masuk ke kawasan kebakaran ekoran terhalang oleh tembok pemisah antara kampung dengan rumah PPR. Katanya api dapat dikawal selepas menerima bantuan bekalan air daripada lori tangki dan api dikawal sepenuhnya kira-kira pukul 5.05 minit petang. Operasi turut dibantu 14 ahli bomba komuniti, 20 anggota polis, 6 anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dan 14 anggota rela. Tiada sebarang kemalangan jiwa dilaporkan manakala punca kejadian masih dalam siasatan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee Abdal berkata penganjuran sukan Sabah Saga berupaya mencungkil bakat dan melahirkan atlet berpotensi di negeri ini untuk diketengahkan di peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Berucap merasmikan pembukaan Saga ke-9 di Kompleks Sukan Keningau, Datuk Syafiee juga menyifatkan sukan Dui tahunan ini mampu menjadi platform bagi atlet muda dan berpotensi mengasah bakat mereka dalam bidang sukan sekaligus memastikan Sabah tidak ketandusan atlet berpotensi. Sehubungan itu, katanya, kesinambungan penganjuran Saga amat penting bagi membuktikan kesungguhan kerajaan dalam memastikan negeri ini memiliki atlet berprestasi tinggi yang mampu bersaing di peringkat antarabangsa. Pada masa sama, Datuk Syafiee juga mahu sukan dijadikan medan terbaik untuk merapatkan hubungan silaturahim sesama peserta. Lebih 10,000 orang menyaksikan acara pembukaan Saga yang diserikan dengan persembahan kebudayaan dan artis tempatan serta pertunjukan bunga api. Kementerian Pembangunan Infrastruktur Sabah melalui Jabatan Kerja Raya memandang serius terhadap masalah kerosakan jalan raya di negeri ini termasuk Jalan Tamparuli hingga Ranau. Kerosakan tersebut bukan sahaja menyukarkan pengguna jalan raya, malah boleh mengakibatkan kemalangan maut. Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah, Dato' Peter Anthony berkata, kementeriannya akan memastikan jalan raya berkenaan diselenggara sebaiknya terutama di kawasan yang sering berlaku tanah runtuh dan terputus akibat banjir selain menukarkan jambatan kayu dengan konkrit untuk jangka masa panjang. RMK-12, kita mahu supaya kedudukan jambatan-jambatan yang uzur, jalan-jalan yang tidak boleh dilalui lagi supaya sekurang-kurangnya boleh naik taraf. Sekiranya kedudukan ini dapat kita atasi, maka masalah-masalah yang melibatkan penggunaan jalan raya terutama di kawasan pedalaman ini mudah-mudahan dapat kita selesaikan dengan baik. Beliau ditemui pemberita selepas merasmikan Pesta Kubis 2019 di Pentas Budaya Kundasang. Mengenai Pesta Kubis, Dato' Peter berkata beliau akan mengemukakan cadangan untuk memasukkan Pesta Kubis dalam kalender pelancongan Sabah pada masa akan datang. Setelah dimasukkan dalam kalender pelancongan Sabah, ia bukan sahaja dapat mempromosikan Kundasang kepada pelancong, malah akan meningkatkan ekonomi penduduk di daerah berkenaan.
Katanya, sudah tiba masanya pesta berkenaan yang dianjurkan sejak 1997 untuk menghargai sumbangan petani dalam meningkatkan produk mereka diangkat dengan lebih meluas untuk menarik ramai pelancong ke negeri ini. Selain pameran sayur-sayuran, Pesta Kubis 2019 dimeriahkan dengan pelbagai pertandingan antaranya nyanyian, sukaneka dan tarian. Majlis Perbandaran Sandakan MPS diminta untuk menyusun semula penempatan kawasan perkampungan atas air yang terlibat dalam kejadian kebakaran khususnya di kawasan Batu Sapi. Usaha itu bagi mewujudkan kawasan perumahan lebih tersusun sekaligus mengelak berulangnya kejadian kebakaran di semua kampung terbabit. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Arifin Askali berkata, penyusunan semula itu termasuklah mengenal pasti keluasan, menetapkan jarak bagi setiap rumah yang dibina serta pembinaan rumah berkeluasan 900 kaki persegi. Kita minta kepada Majlis Perbandaran supaya kita susun semula. Pertama sekali yang mangsa-mangsa ini lah, kita akan susun semula supaya ianya tidaklah begitu hampir. Dan kita minta supaya jarak di antara satu sama lain lebih kurang 15 kaki. Beliau menyatakan perkara itu kepada media selepas majlis penyampaian sumbangan Yayasan Nur Jauhar kepada 56 penduduk terjejas kebakaran Kampung Bongaya Baru di Dewan Masyarakat Sandakan. Sumbangan disampaikan Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Haji Juhar Dato' Haji Mahirudin bersama isteri Tok Puan Dr. Haja Nurlida Tan Sri RM Jasni. Dalam pada itu, Arifin yang juga wakil rakyat Sekong turut memaklumkan cadangan mewujudkan sebuah balai bomba dan penyelamat di Batu Sapi sudah mendapat kelulusan daripada Kementerian Kerajaan Tempatan dan Perumahan. Sementara itu, penerima bantuan yang ditemui menzahirkan terima kasih kepada kerajaan yang sentiasa prihatin menghulurkan sumbangan bagi meringankan beban mereka. Terima kasih dari yang pembantu-pembantu kami yang diwakili di Sabah ini. Banyak terima kasih. Kami terima kasihlah Tuluto sama UIT ini yang YB-YB di sini. Kami bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur juga kepada pihak kerajaan yang bagi sumbangan kepada rakyat. Sepanjang tahun ini, 4 kejadian kebakaran berlaku di kawasan Batu Sapi melibatkan Kampung Bongaya Baru, Kampung Karamunting, Kampung Air dan Kampung Cenderamata Laut. Kerjasama semua pihak diperlukan dalam usaha memerangi rasuah. Ini kerana kesan rasuah amat dahsyat sehingga boleh membawa kepada keruntuhan kesejahteraan negara. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Dr. Daud Yusuf berkata penglibatan dalam rasuah perlu dielak dan masyarakat perlu sedia memberi kerjasama dalam menyalurkan maklumat berkaitan rasuah. Kita menyuruhlah kepada semua lapisan masyarakat kita sekiranya ada apa-apa yang mencurigakan dalam apa juga pembangunan kita yang dibawa oleh kerajaan di luar bandar ini, kita harus memberi kerjasama. Kalau boleh kita buat laporanlah kepada SPRM supaya tindakan boleh diambil. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan Majlis Sambutan Hari Anti Rasuah Antarabangsa peringkat Sabah di Wisma Muis, Kota Kinabalu. Sementara itu, Pengarah Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Negeri Sabah, Karunaniti Y. Subiah berkata, program ini bertujuan mengukur persepsi masyarakat tentang tahap rasuah di negara ini, tahap keyakinan rakyat terhadap SPRM serta kesediaan masyarakat memberi maklumat perlakuan rasuah. Seramai 50 ahli Yayasan Anti Rasuah Malaysia, YARM, menyertai program ini yang dianjurkan Majlis Ugama Islam Sabah dan YARM. Musim cuti sekolah terus dimanfaat untuk menganjurkan program katan beramai-ramai. Program seumpama mampu membantu meringankan beban ibu bapa melaksanakan perkara yang telah disyariatkan agama untuk mengkatankan anak masing-masing, di samping juga dapat memastikan tradisi berkenaan terus terpelihara. Seramai 100 kanak-kanak berusia antara 8 hingga 13 tahun menyertai program katan beramai-ramai yang pertama kali diadakan secara besar-besaran di Taman Telipuk Ria, Tuaran. Berucap merasmikan program ini, Pembantu Menteri Perdagangan dan Perindustrian Sabah, Haji Azhar Datuk Matusin berkata program ini yang mendapat sambutan menggalakkan dalam kalangan ibu bapa harus diteruskan untuk membantu golongan kurang berkemampuan.
Seperti yang kita tahu, baru minggu lepas kita adakan satu program yang sama juga di Masjid Jami Kampung Likas. Tapi memandangkan permintaan yang begitu tinggi. Jadi kita adakan satu lagi program untuk kanak-kanak di sini dan begitu juga di kawasan-kawasan di sekitar Telipuk Ria. Masyarakat setempat juga mahu program ini diteruskan. Masjid Umar Al-Khattab Taman Telipuk Ria menyambut baik program berkaitan sempena cuti sekolah pada tahun ini. Kami penduduk sini merasa berterima kasih lah sekurang-kurangnya dapat menolong masyarakat dan penduduk Taman Telipuk Ria yang kurang mampu untuk berkaitan. Terima kasih kepada YB Azhar yang telah menganjurkan berkaitan untuk anak-anak kami semua di sini. Dan kami berterima kasih kepada penganjur masjid juga dan pengurusi majlis dan ahli-ahli majlis yang di masjid inilah. Kami berharap tahun depan akan dibuat sekali lagi lah. Sementara itu, lebih 100 kanak-kanak berumur 5 hingga 12 tahun menyertai program berkatan beramai-ramai anjuran pejabat UPPM Karamunting yang diadakan di Balai Raya Kampung Bokara, Sandakan. Kanak-kanak yang menyertai program berkatan dimandikan beramai-ramai terlebih dahulu menggunakan hos bombad oleh anggota Bomba Sukarela Karamunting. Berucap merasmikan program ini, Pegawai Kemajuan Masyarakat Karamunting yang juga penyelaras program, Saidin Bakrun berkata, menurutnya amalan tradisi masyarakat Islam berkenaan wajar didedahkan kepada generasi muda kerana ia lambang perpaduan dan semangat kekeluargaan pelbagai lapisan masyarakat. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan menunggu permohonan Kerajaan Negeri supaya beberapa projek perumahan rakyat PPR di Sabah dapat dimiliki melalui proses sewa beli. Ketua Setiausahanya Dato Sri Haji Muhammad Mentek berkata, kementerian akan memberi perhatian serius terhadap permohonan tersebut dalam usaha mengatasi isu setinggan. Menurut Datuk Muhammad, Sabah merupakan negeri yang menerima projek PPR tertinggi di negara ini dengan 40 projek rumah PPR melibatkan 27,099 unit. Jumlah itu merangkumi 7 projek dalam pembinaan melibatkan 4,650 unit dan 3 projek dalam perancangan melibatkan 1,650 unit. Memang kita pun tidak ada masalah untuk mempertimbangkan permohonan daripada kerajaan negeri untuk mereka meminda PPR yang dijual itu ke rent to own sebab kita faham ada pembeli ini yang tidak layak untuk buat pinjaman di bank. Jadi bila tidak layak maka mereka agak sukar untuk membeli unit-unit PPR yang kita jual. Beliau ditemui media selepas melancarkan program Eco Community #TrashToCash di projek perumahan rakyat PPR Taman Sri Kramat Putatan. Mengenai program berkenaan, Datuk Muhammad berkata, program tersebut merupakan inisiatif kementerian menggalakkan komuniti setempat mengutamakan kebersihan dan mengamalkan kitar semula. Ini sekaligus menjadi landasan meningkatkan kesedaran dan penyertaan komuniti dalam dasar komuniti negara yang berasaskan ekonomi, ekosistem dan ekologi yang berupaya menjadikan tempat tinggal komuniti terutama di perumahan berstrata lebih bersih, hijau dan selamat. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP terus mempertingkat kolaborasi dengan pelbagai penguat kuasa lain bagi menangani isu penyeludupan dan ketirisan barang kawalan khususnya di kawasan berhampiran sempadan negara. Ketua Setiausaha KPDN HEP, Datuk Muiz Abdul Aziz, menegaskan pihaknya akan terus melaksana operasi bersepadu bersama Polis Diraja Malaysia, Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dan Pasukan Polis Marin. Beliau juga tidak menafikan pelaksanaan operasi di kawasan sempadan sememangnya mencabar. Justru usaha pemantauan terus diperhebat dengan kawalan yang lebih ketat daripada pasukan keselamatan. Pihak KPDN HEP akan sentiasa bersama-sama khususnya dengan agensi-agensi perkuasaan yang lain untuk memastikan kebocoran ini akan dapat kita minimiskan atau kita hapuskan terus. Datuk Muiz ditemui pemberita selepas lawatan rasmi ke KPDN HEP Tawau dan tinjauan mesra di Pasar Seri Tanjung di Tawau.
Menurutnya, hasil kerjasama operasi tersebut pihaknya merekodkan sepanjang Januari hingga semalam, KPDN HEP Tawau berjaya memperoleh serahan tindakan kes sebanyak 44 kes melibatkan rampasan lebih RM448,000. Mengenai program ini, beliau berkata ia langkah KPDN HEP dalam menangani kos sara hidup dengan membuat pemeriksaan dan tinjauan ke premis perniagaan agar barangan keperluan asas seperti daging, telur, barang kawalan berjadual seperti gula, minyak masak dan tepung dijual pada harga berpatutan serta mencukupi khususnya menjelang musim perayaan. Baik, sekian berita dari Sabah pagi ini. Kembali kepada Dilailah di Angkasa Puri. Silakan Dilailah.